ayat-ayat ataupun tanda-tanda orang munafik ini tiga. Iza hadatha kazaba. Bila dia cakap, dia bohong. Dia berdoa. Oh. Wa iza wa'ada akhlafa. Bila dia berjanji, dia mungkir. Janji mungkin janji pun termasuk dalam bab bohong juga. Dan wa iza tumina khana. Dan apabila dia amanahkan kepada dia, dia khianat. Itu tanda munafik. Ya? Jadi, تنبيه المنافق هو أنه هو المنافق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي جعلنا من الناس وفهمنا من علوم العلماء الراسخين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي يسر ولا تعسر ربي تم بالخير ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وشدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين اللهم الهمنا الرشد وعزنا من شر نفسي وبعده يا سمواتي الذي سمي الفاضل تون إمام bertugas pada malam ini yang semuliakan tuan bilal yang saya hormati pengerusi masjid dan ahli-ahli jawatan kuasa masjid yang saya muliakan lagi saya raikan... ...bersama para alim ulama ...bersama para asatizah tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah taala alhamdulillah rabbil alamin insyaallah seperti biasa pada hari Rabu minggu kedua kita bersama-sama dalam kuliah dalam kuliah kita kita masih lagi membaca kitab dosa-dosa besar karangan Imam Az-Zahabi dan hari ini alhamdulillah kita sampai kepada dosa besar yang ke-24 banyak dah kita belajar ni ya banyak dah kita sampai ke dosa besar yang ke-24 yang disenaraikan oleh oleh Imam Az-Zahabi dalam buku dia ni dosa besar semua sekali yang di yang ditulis iaitu 76 dosa besar ya 76 dosa besar hari ni yang ke-24 dah insya-Allah baik tuan-tuan di mata Allah Subhanahu wa taala <tuh> dosa besar yang ke-24 iaitu selalu berdusta ataupun cakap bohong ataupun berdusta berdusta, cakap bohong, berdoa oh. ha, lebih kurang lah maknanya tu ya? ha. ambillah mana satu tak kisahlah ini perkara biasalah berlaku dalam masyarakat kita lebih-lebih lagi zaman mutakhir ni semua orang pakai bohong semua orang pakai berdusta semua orang pakai nak jadi skamer dan bagai-bagai lagi sebab semua ni akan membuahkan hasil sebenarnya akan kadang-kadang dia burstok kadang-kadang dia menipu dan sebagainya dia dapat duit hari ni orang kira duit je ya ha baik itu kata nabi sallallahu alaihi wasallam ya bila manusia ini memikirkan tentang nak mendapatkan harta tidak kira sama ada halal ataupun haram asalkan dia dapat duit asalkan dapat harta maka bagi dia semua halal bakal. Ya? Sehingga kata Nabi SAW, bila orang berusaha, ay, tidak kisahkan, la yubari, al haram wal ha, halal wal haram, la yubari Allah, la yubari Allah. Uh, kalau kita ni buat tak kisah saja mendapatkan benda ni, benda apa ni, pendapatan yang haram dan sebagainya, maka Allah SWT buat tak kisah juga. Nak campur kita ke mana-mana, lubang neraka yang Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala uh, tentukan pulang atas Allah Subhanahu Ta'ala lambung je campur neraka sebab dia-dia tak kisah atas muka bunyi baik tuan-tuan kita nak mulakan cerita kita selalu berdusta cakap bohong berdusta ni tuan-tuan muslimin-muslimat yang diberitahu Allah Subhanahu Wa Ta'ala adalah merupakan perkara yang diamalkan oleh orang-orang munafik. Perkara-perkara yang diamalkan oleh, oleh orang munafik. Dan Rasulullah SAW sendiri menegaskan bahawa bahawa orang munafik itu memang dia berdusta. Tanda-tanda munafik itu berdusta. Ya, dalam hadis, banyak hadis antaranya yang ditulis oleh uh, oleh pengarang kita ini. Dia kata, ayat ayatul munafik salasa. Ayat-ayat ataupun tanda-tanda orang munafik ini tiga. Jika حدث كذبا bila dia cakap dia bohong dia berdoa wa iza wa'ada akhlafa bila dia berjanji dia mungkir janji mungkir janji pun termasuk dalam bab bohong juga dan wa iza tumina khana dan apabila amanahkan kepada dia dia khianat itu tanda munafik ya jadi Tanda-tanda munafik ini ialah ia berbohong. Itu adalah merupakan sinonim bagi orang munafik. Kalau tuan baca sirah barangkali, terjumpa dulu seorang pengasas ataupun ketua ketua munafik di Mekah. Sama Nabi SAW, namanya Musailamah Al-Qadzab. Ya? Namanya Musailamah Al-Qadzab. Musailamah pembohong. Jaga-jaga tuan-tuan. Baik. Muslimin-Muslimat, Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana kisah orang munafikin ya dalam al-Quran Karim khasnya kalau tuan-tuan sendiri buka uh, apa ni tengok dalam surah al-munafiqun itu ya dalam surah al-munafiqun itu tuan-tuan akan berjumpa ya tentang ayat yang Allah Taala kata auzubillahi minasyaitanir rajim Idza ja'aka al-munafiqun qalu nashhadu annaka la rasulullah la rasulullah wallahu ya'lamu annaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun Allah taala kata ya buka surah al-munafiqun Allah taala kata apabila orang-orang munafik datang kepada kamu wahai Muhammad mereka berkata kami mengakui bahawa sesungguhnya kamu benar-benar Rasul. Dan Allah mengetahui bahawa sesungguhnya kamu benar-benar Rasul. Dan Allah mengetahui bahawa sesungguhnya orang-orang munafik itu benar-benar pendusta. Allah sendiri cerita. Artinya bahawa berdusta, bohong adalah sinonim bagi orang-orang munafik. Jadi kalau kita cakap bohong, kalau kita berusta sama ada dan segi berbagai-bagai perkara lah bukan cakap saja ya macam tadi dalam janji kita kita berbohong dalam beramanah kita berbohong dan berbagai-bagai lagi maka Allah Subhanahu taala apa ni menyamakan kita samalah seperti perangai munafik orang munafik tuan-tuan dalam tafsir dia katakan bahawa dia sanggup bersumpah dia sanggup bersumpah sampai gitu sekali Sanggup bersumpah contohnya dia datang jumpa Nabi SAW. Dia datang jumpa Nabi SAW. Dia mengaku di hadapan Nabi SAW. Dia kata bagaimana macam tadi. Nashhadu annaka la Rasulullah. Nashhadu. Kalau dalam bahasa Arab ni kita menggunakan perkataan nashhadu itu. Ya? Nashhadu itu artinya ialah kami bersaksi. Sampai gitu sekali dia berbohong. Bukan bohong main-main ni. Macam kita kalau bohong, taklah sampai gitu sekali. Tapi Nabi SAW berbohong, ber kami bersaksi kata. Ada juga orang berbohong, bersumpah gini pun ada juga. Kita bincang dulu tentang sumpah palsu dan sebagainya dah. Ha. Orang munafik datang jumpa Nabi SAW dan kata, Nashadu annaka la Rasulullah. Nashadu kami saksi. Kata para ulama, ya, kedudukan ayat ini nashadu bila kata kata bila kata nashadu artinya ialah kita bersumpah. Contohnya Imam Al-Qurtubi ya, ya mereka mengatakan perkataan nashadu itu seakan-akan kata dia mereka mengatakan bahawa seolah-olah macam ni bunyi. Seolah kata dia kami bersumpah bahawa sesunya. Ha gitu kan. Kami bersumpah. Macam kita di mahkamah. Kami oh, eh? kami bersumpah ya berkata benar melaka -benar, benar gitu. Ha koknya Saya tak rajin masuk mahkamah ni tuan-tuan. Sebab kita orang baik ke kan? jaranglah kan, masuk mahkamah. Ha gitu. Mengaku bersumpah. Tengok dalam ayat tu nashadu. Dan yang keduanya annaka. Kata ulama kata dia annaka annaka itu anna ya untuk taukid. Artinya ialah uh, mengatakan anna sesungguhnya. Artinya Sesungguhnya tak kit Meng, kalau bahasa Melayu dikatakan penguat kata. Penguat kata ataupun uh, penekanan ter, terhadap satu benda tu. Sesungguhnya. Sesungguhnya saya sayang betul kau ni. Ha contohnya. Arti kalau kau sesungguhnya itu, oi oh, eh, lah tu tuan-tuan. Ah -tuan. uh, kawan sayang kau, ha, tak sayang sangat. Kalau sungguhnya saya sayang kau. Ha itu betul. Betul betul. Orang munafik dia berbohong sampai dia kata sesungguhnya anna annaka sesungguhnya engkau wahai Muhammad oh begitu sekali kalau kita tak berani dah lagi kata Allah Subhanahu taala dalam Quran ya eh, la rasulullah la rasulullah perkataan lam huruf lam itu juga fungsinya sama macam ditakkid ataupun memperkuatkan la rasulullah kami kata dia mengaku sesungguhnya engkau wahai Muhammad adalah Rasulullah. Sebenar-benarnya Rasulullah. Oh, begitu. Tetapi apa jadi? Tapi ucapan dia itu bohong je. Berdoa je. Masya Allah. Punya berani mereka bersumpah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, itu tu Lepas itu kata Allah. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kazzab. Allah Allah Ta'ala kata sesungguhnya Allah Ta'ala tidak memberi petunjuk kepada orang yang melampau yang melampau batas dalam berdusta. Artinya melampau yang beria sangat melampau sampai, sampai macam orang yang, macam orang munafik dia sanggup menggunakan sum, sumpah dan berbagai lagi. Sungguh Allah SWT taala berjanji bahawa Allah SWT taala dikira orang ini sebagai orang yang melampau batas dan sebagainya dan dia ini melampau batas dalam berdusta dalam berdoa. Ah. Allah tak beri petunjuk. Sebab itu kita kena berda'af-da'af, tuan-tuan. Kalau bohong-bohong, orang Melayu pun katalah, orang Melayu katalah. Eh, jaga, ini bukan hadis, bukan apa. Cakap Melayu je. Siakak senohong, gelama ikan duri. Cakap bohong, lama-lama mencuri. Ha, gitu kan. Kata orang Melayu. Ha, kata orang Melayu tu bukan hadis, bukan apa ya. Ha, artinya bahawa, hinggakan tidak mendapat hidayah, tak dapat petunjuk Allah taala daripada tingkat daripada mereka melakukan dosa-dosa biasa tingkat lagi dosa tingkat-tingkat lagi kesalahannya demi kesalahan demi kesalahan semua itu betul-betul berlaku daripada bohong, mencuri dan sebagainya. Allah taala tak beri hidayah, tak beri petunjuk pada kita. Sebab itu kita kena jaga lidah kita. Jangan berdoa, oh, jangan bohong. Ya? Cakap ni cakap benar. Biar tak ayolah, kalau tak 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 men tak, tak tak sahih tak benar diang sudahlah baik benar sesudah baik itu maka ana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yakul khairan aw yasmut ada la hadis yang lain man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yakul khairan aw yaskut padah siapa kata dia beriman dengan Allah mengaku beriman dengan Allah mengaku beriman dengan hari akhirat -akhir? Nak dia berkata baik saja. Artinya cakap-cakap betul, cakap-cakap benar. Kalau tidak pun dia smooth, diam saja. Ataupun dia sekut tu diam juga. Artinya tak payah cakap lah. Tak payah cakap. Kita dengar je pada orang. Hmm, tak payah lah menyampaikan. Sebab ni kita bukan tengok. Kita bukan uh, apa ni, uh, apa ni, ada di situ. Dengar orang cerita. Orang cerita. Di bandar tadi, oh jen betul katanya. Bukan mancing berlapis-lapis kereta. Kita tak pergi pun. Orang cerita. Tak payah cerita balik lah. Kenapa? Kemungkinan dia berbohong dan sebab kita menyambung bohong itu. Nah, ha. Kata Nabi Muhammad SAW, dia sudah. Kata Sahih, tak nampak, tak payah. Begitulah senang ceritanya. Tanda kita beriman dengan Allah. Tanda kita beriman dengan ada akhirat. Maknanya kalau kita berbohong, kita cakap yang yang pelik-pelik sangat, mana tak beriman Allah seolah-olah kita rasakan Allah tak tahu. Allah tak catat. Allah tak boleh dosa. Gitu. Seolah-olah kita rasa bahawa kita tidak akan diazab oleh Allah Taala di akhirat nanti. Kerana kita bohong dan sebagainya. Hari itu gayanya. Sebab itu kita tuan-tuan muslim-musliman berjaga-jaga. Eh, berjaga-jaga. Berjaga-jaga. Takut kepada dosa. Takut pada wasai akhirat dan sebagainya. Ha, gitu gayanya. Okey tuan-tuan. Dalil yang kedua yang dibawa keluar oleh uh, Imam Az-Zahabi. Saya baca kerja ni. Kata ini Imam Zahabi dia petik daripada surah Az-Zariyat ayat 10. Ya, qutilal kharrat kharrasun. Ya, qutilal kharratun. Maknanya tuan-tuan muslim muslimat takutlah kepada orang-orang yang banyak berdusta. Ya. Artinya Takutlah kepada orang-orang yang banyak berdusta. Takut macam mana tuan-tuan? Bila orang orang, orang, orang cakap bohong, kita lari pada dia ke? Dan bagaimana baga lagi baga ke? Baga baga? Maksudnya kata ulama dan dalam sini, perkataan Al-Kharrasun itu, Kharrasun itu, ialah perkataan Arab. Yang dimaksudkan kata dasar Al-Kharrasun, -Al, al khars, al -Khars. Al-khars ini artinya menduga-duga. Tak pasti. Haa gitu. Artinya sebab kita menentak, menentak pasti. Menent Al-kharasun ya orang-orang yang suka bercakap benda yang tak pasti. Benda bila dia tak pasti, teka-teka saja, duga-duga saja, pun oh, namanya tuan-tuan. Namanya bohong tuan-tuan. Maka sebab itulah disebut oleh Allah Ta'ala jaga-jaga ya takutkanlah kamu berkawan ataupun dengan orang-orang yang senang-senang buat cerita pakai duga-duga saja dan sebagainya ya ini juga disebutkan oleh Allah Taala sebagai pendusta sebagai pendusta ya ha menduga-duga dan sebagainya sebab itu kita dalam dalam al-Quran yang ayat lain Allah Taala kata ya ijtanibu katsiran min adh-dhann Inna ba'da dhanni ithmun. Wala tad wala tadassas wala yaghtab ba'dukum Ya. Allah Taala cerita dalam surah Al-Hujurat itu. dengar. Allah pesan ya. Ijtanibu katsiran min adh-dhann. Ya, jauhi olehmu banyak perkara daripada perkara-perkara dhann. Dhann ni sang sawa sangka. Arti menduga-duga samalah. Sama dengan berkaitan dengan perkataan, -perkataan al-kharasun itu. Jaga-jaga. Jangan sakwa sangka. Benda tak jelas. diam saja. Tak usah cakap dan sebagainya. Ha, ya? Dan Allah Ta'ala kata, Fala tajassasu maka janganlah kamu mengintai-ngintai. Wala yagta ba'dukum ba Jangan ngumpat antara satu sama lain. Artinya, di sini juga ada pendustaan. Ngintai-ngintai. Cari salah. Cari sebab. Cari point. cari idea. Nak, nak cerita orang. Intai, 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 intai. Tak jelas sangat pun. Kita dengar-dengar dengar hujung telinga, dengar-dengar, dengar kita pergi sebeh kita tak, tak, ta tengok pun, kita pun tuli. Ha, ini masalahnya. Pemberita-pemberita contohnya. Ini ya, pemberita-pemberita. Kadang-kadang dia keluarkan berita itu, melampau sangat pun ada. Kadang-kadang dia tulis cerita itu, dia khabar berita, bohong pun Dia bukan benar, dia kampung-kampung, pergi dengar-dengar, kampung -kampung, dengar-dengar, ha, dengar tulis tu. Ha, dia lebih, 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 lebih lagi dekat pilihan raya ni. Banyaklah yang bohongnya tuan-tuan. Tengok-tengok tanya orang tu. Tanya orang ni lebih Oh, ya, tu. itu tu, selalu. Lepas tu, kabur selalu. Oh, kata, Tukung, Menceritakan, orang begitu gitu. Walau yang kata ba'adu kum ba'adu. Menceritakan keburukan orang. Mengumpat dan sebagainya. Dia tak tahu. Dia bukan tahu. Dia pakai dengar-dengar saja. Ini bahaya juga pemberita ni. Kalau tuan-tuan nak jadi pemberita lah. Mesti tuan-tuan pergi tengok betul. Eh, pastikan betul tidak bohong, tidak pun alam kebesaran dosa. Tuan bayangkanlah. Kalau uh, pemberita TV, dia buat bohong, tulis sebut dalam TV, ya, TV. TV ber berita perdana pula. Punya ramai ni orang menonton tak kata. Berapa orang percaya cakap kita bohong itu? Tak terkatalah dosanya. Ya Allah banyak ni. Kalau Allah, Allah Ta'ala bagi satu dosa yang dengar itu Tiga juta, empat juta ataupun dua puluh juta rakyat Malaysia, contohnya bayangkan dua puluh juta. Dua puluh juta, satu. Esok buat pula, tengah hari esok buat pula, petang esok buat pula. Huh, pada itu je maksudnya Allah Ta'ala. Pada situ je. Bayangkan tuan-tuan. tu kalau pemberitalah Ataupun dia tulis dalam surat-surat khabar dan sebagainya. Begitu juga. Ataupun dia tulis dalam WhatsApp dan sebagainya. Ataupun dia buat TikTok. Bagai-bagai lagi tuan Ya Allah, banyaknya dosa. ah ha. Hei, tak takut pun ya. Ha, itu saja. Ya. Sebab itu Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala kata dalam al cerita dalam Quran itu, takutkanlah, takutlah orang-orang yang berkata dusta. Ya, takut. Kita takut. Takut apa? Takut kita kita menjadi ejen kepada orang yang berdoa, oh, orang dusta. Dia cakap bohong, dia cerita pada kita. Kita beragen ejen dia. Dia yeah, downline dia. Balik cerita, buat cerita. Atau kita sebagai orang yang kedua mendengar cerita. Tulis cerita, sampaikan cerita di media-media dan sebagainya. Masya Allah. Ha, itu Allah Ta'ala kata. Ini perangai ini tuan-tuan muslim-muslimat, kan? perangai orang kapi belakang tuan-tuan. Perangai orang kapi, ya. Contohnya tuan-tuan muslim. Allah Taala bercerita Allah cerita Quran. Sebab itu apa ni? Allah cerita dalam Quran orang-orang kafir tuan-tuan. Dia mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW. Ya, orang kafir rata-rata mengatakan Nabi gila. Bayangkan Nabi. Kata Allah Subhanahu Taala ketika dia katakan kepada Nabi Muhammad SAW itu gila dan juga ada di antaranya pada nabi-nabi lain yang dikatakan gila itu ataupun dalam al-Quran dikata wa ma anta nabi itu penyair wa ma allamna syi'ra dan pengakuan ya kami tak ajar kepada pada Nabi Muhammad itu sain dan sebagainya ha? nabi Muhammad Ali sastra nabi Muhammad gila nabi Muhammad penyair dan sebagainya sehingga kan famous tuan-tuan orang kata nabi gila ni famous tuan-tuan ada satu Uh, cerita tuan-tuan bukan ceritalah ada disebut dalam uh, dalam dalam hadis Muslim ya yeah? tentang bagaimana uh, Nabi Muhammad itu betul gila satu hari tuan-tuan muslim-muslimat ya yeah? uh, apa tu siapa yang suruh pun ya Ada orang yang ada orang tersoalan namanya Dimat. Saya tak nama dia sebenarnya. Saya lupa dah. Dia pun datang waktu itu dia kapi. Dia dia, dia ni orang ni tuan-tuan dia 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 ni adalah merupakan seorang tok bomolah. Dia seorang tok bomo, dia boleh berubat orang sakit dan berbagai. Baga Satu hari musim haji dia datang ke Mekah. Dia datang ke Mekah tuan-tuan buat tawah dan sebagainya. Lalu orang kabur kepada dia. Dia kata, ah, ha, dia kata itu saudara Dimat, di... Dimat nama dia, ya, Dimat nama. Dia. Ah kata dia tu ah uh, dia kata apa khabar Khadim Adlan? Dia kata di sini kata dia ada orang yang gila kata dia. Tapi sayang betul lah. Dia rupanya cantik. Handsome. Bagus. Tapi dia gila. Dimat dengar perkataan itu. Ay, kata Dimat. Dia datang jauh. Balas dah bawa aku nak berjumpa dengan orang gila tu. Aku nak ubat. Kasihan ke dia. Awak kata orang tu bagus, lawa dan sebagainya. Tapi gila. ya, Orang pun bawa lah dia kepada Nabi Muhammad SAW. Sebab famous masa tu. Dia menyampaikan khabar. Ya? Kepada orang-orang luar datang menaikan haji ke Mekah pada kita. Menaikan haji oh, jahiliah. Mana-mana? Bukan haji betul, jahiliah. Orang-orang Arab masa itu mereka haji. Musim haji, datang juga dia. Dia tawar ikut dia lah, bagai-bagai. Ya? Ha. Dia kata, tunjukkan kepada saya, orang itu biar saya ubat. Sebab saya ini banyak dah berubat. Rata dah. Sampai uh, Raja Rom pun panggil dia berubat. Dia pun pergilah. Orang bawa kumuh Nabi SAW. Apabila berjumpa Nabi SAW, dia tanya Nabi SAW. Dia kata, awak ni gila ke? Hmm, awak ni gila ke? Nabi senyum je. Nabi senyum je. Kalau kita, ai, mau kena marah kata gila dah. Orang datang tak rumah kita, awak, awak ni gila ke? Orang tengok orang kata gila. Ah, kita marah, Nabi habis Senyum Senyap je. Baiklah, bila dia datang nak mengubat Nabi SAW, ni, Nabi SAW kata, Ashadu as an la illallah wa ashadu as anna Muhammad abduhu wa rasul. Nabi baca tu kemudian man yahdillah fala mudillalah wa man yudhil fala hadiyalah. Ni baca lah ayat itulah. Ni ayat tu. Bila dengar Nabi baca ayat tu kata dia. Ai. Kenapa kata gila tapi apa yang disebut sebut ni bagus betul kata dia. Aku kata dia, tak raja dengar orang orang apa gini. Ya. Ha. Jarang. Lepas dia kata ulang sekali lagi Nabi baca lagi. Ya, eh, Nabi baca lagi. Ya. Nabi baca lagi. Sekali lagi, ulang lagi. Nabi baca lagi sekali. Dia kata, Aku percaya bahawa engkau tak gila. Sebenarnya engkau ini kata dia, Adalah orang yang diberi wahyu oleh Allah Ta'ala. Maka dengan ini aku beriman pada kamu. Terus dia masuk Islam. Tengok Nabi kata begitu. Ah, bayangkan tuan Itu dimat. Ya. Dimat ni seorang untuk bomoh yang tersohor lah tuan-tuan. Sebab nak, nak ngaburkan bagaimana orang kafir membuat tipu daya, membuat berdoa oh yang mengatakan Nabi itu gila. Sampai gitu sekali. Di Mekah pada ketika itu. Sebenarnya tuan-tuan muslimin muslimat, ya, kata Allah SWT, eh, kata dan tafsir kata, dia buat perkara-perkara ni mengatakan gila, mengatakan sebagainya, dia tak pasti. Dia pun tak pasti dan sebagainya. Hanya nak memburuk-burukkan Nabi SAW. Sebab itu Al-Quran Allah Ta'ala sebut Surah Al-Najm ayat 28 tu Allah Ta'ala cerita Pembohongan dia tu pada oh saja Allah Ta'ala kata wama lahum bihi min in In yattabi'una illa zhan Wa inna zhan la yughni min haq Min, al-haqi al syai'ah Maksudnya ya Dan mereka tidak mempunyai sesuatu pengetahuan pun Tentang itu Artinya mereka tak tahu betul Mereka dengar kata gila gilalah lah Jadi, dia tak tak pernah kaji, dia tak pernah teliti, tak pernah. Orang kata gila-gila macam itu. Mereka tak ada pengetahuan kepada Allah Subhanahu taala. Mereka tidak lain hanyalah mengikut prasangka. Prasangka sedangkan sesungguhnya sangka itu tidak berfaedah sedikit pun terhadap kebenaran mereka. Artinya bahawa, bahawa mereka menyangka saja Nabi. Artinya sangkaan ini juga adalah bohong. Apa itu kita tuan-tuan jangan buat sangka-sangka. Jangan. Itu pun pedoah juga namanya. Ya. Tengok orang. Janggut lebat, bau panjang je. Ya? Tak buruh langsung dan sebagainya. Langgut buruh saja. Kita sangka, Eh, itu orang gila tak Alah, alah, alah. Yang boleh dia datang ke masjid. Ni kafe baru ni kata. Dia. Ha, nak masuk dia penuh habis ni. Jaga, jaga, jaga. jaga. Oh, kita, kata. kita tak tahu yang sebenarnya. Kita sangka, kita kata dia gila. Kita kabur korang semua. Ha, kalau orang hak gini janggut lebat datang sini. Jangan boleh dia masuk. Dia tu gila. Kita tak tahu dia sebenarnya. Itulah dusta, pembohongan. Macam juga orang kafir, wa ma lahum bi ilm. Mereka tak ada pengetahuan lalu, mereka tak ada maklumat lalu. Hanya kata-kata saja. Ah ha, gitu. Itu pun pendoah -oh juga namanya. Jangan main main hey, tu. Eh ya Allah, kita ni tuan-tuan kita -tuan, tuan -tuan, takut ni. Ya. Bagai-bagai. Kadang-kadang tuan-tuan muslim-muslimat kita mengiyakan saja pendoahnya itu. Kita mengiyakan saja. Kita tak pernah siasat. Kita tak tak pernah kaji. Bila orang cakap, iya. Bila orang cakap, iya. Bila orang cakap, iya. Ya. Kadang kita tak kenal pun. Kita tak tahu pun. Kita yakan juga tuan-tuan. Jadi muslim-muslimat. Ya? Sebab itulah kaji. Orang kapir, kerja dia berdoa saja. Kerjanya berdoa saja. Sebab itu, ayat ini Allah turunkan. Ya? Mengikut, mengikut tafsir dari Fah al An-Nafahat Al-Makiyah, tuan-tuan. Daripada Syekh Muhammad Saleh As-Sawi. Dia kata, ini orang-orang kafir ni bagai-bagai. Bagai-bagai pembohongan yang mereka buat. Bukan sahaja setakat dia kata Nabi Muhammad itu sebagai orang gila, sebagai penyair, bagai-bagai tuhan lagi. Tapi mereka ni pula kata dia apa ni menamakan anak menamakan malaikat-malaikat itu dengan sebagai anak anak perempuan Tuhan. Diumumkan malaikat itu anak perempuan Tuhan kata dia. Ah, oh, dia bubuh nama pula lagi dan sebagainya pada mereka itu. eh, ya? mereka ini begitu gaya mereka. Sebab itu kalau kita tengok dalam gereja ke, dalam mereka gambar orang perempuan, gambar orang kepok gini tu dan sebagainya. Ah, oh, kalau itu gambar mereka itu. Gambar mereka. Mereka itu dia buat gambar orang perempuan. Orang perempuan ini gambar anak perempuan Tuhan dia kata. Ini pembohongan yang dilakukan. Sama ada oleh orang-orang Nasrani ataupun orang Kristian ataupun juga agama-agama Hindu dan bagai -baga lagi dengan bukan malaikat dan Tuhan. Ha itu Pembohongan itu lagi besar. Lagi besar. Benda ini boleh melibatkan akidah. Dia bohong itu banyak-banyak ini. Orang Melayu pandailah buat cerita ni. Ada rasa kecil, rasa kering, ada rasa tak kering, ada rasa besar orang Melayu. Ya. ah tak ada campur-campur dia, campur, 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 dia oh sikitlah kata. Pada bohong juga. Jadi kita jangan campur-campur langsung. Tak boleh campur. Ya? Adik kalau nak cakap, kita nak sampaikan berita, kita mestilah berita itu suhaih. Ya? Berita itu benar. Yang kita tengok betul. Setakat orang cerita tak pakai. Setakat dengar-dengar tak pakai. Ini semua sangka-sangka saja -sangka tuan-tuan. Ah ha, itu dia. Hei, bohong banyak sama sekarang. Itu bahagian itu saja. Bahagian lain lagi, Bagian lain lagi. Penipuan dalam penulisan. Penipuan dalam laporan dan bagaimana bagai lagi. Tuan-tuan buat laporan dan bagaimana bagai Di pejabat dan sebagainya. Kita buat laporan. Ya. Buat laporan. Kita tamah, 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 tamah. Menipu juga. Allah. Menipu sama. Menipu sama. Ha. Hmm. di sekolah. Kadang-kadang di sekolah lah. Bukan di sekolah di Malaysia ni. Sekolah di, di luar Malaysia lah. Kita kata ni. Kadang-kadang satu program. Dia nak laporan. Kita buat laporan. Buat laporan campur berdoa sikit, ambil gambarnya sana sini, gambar sini. Oh, gambarnya ambil hak modek saja. Ambil hak modek, hatam modek tak ambil dah. Tak ambil. Memang kita ambil punya. Maka sini juga ada penipuan yang berlaku. Sebab itulah tuan-tuan Islam ni tuan-tuan. Style Islam. Dia tak beri menerima benda-benda yang kita tak jelas. Sebab itu kita dengar, kita baca ayat Al-Quran Karim tuan-tuan, contohnya surah al Imran tuan-tuan, ya. Kita dengar cerita tuan-tuan bukan surah ha, Ah kita, kita tengok tuan-tuan dalam ayat Al-Quran Karim jumpa ayat dalam surah Al-Hujurat juga jumpa tuan-tuan. A'udzubillah minas syaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah Taala berfirman Allah kata wahai orang yang beriman. Maknanya tuan-tuan kalau kita beriman itu maksud itu. Kalau kita beriman, ya, jika datang kepada kamu orang fasik Orang fasik ni masalahnya orang yang dikenal pasti. Tentang betulnya dia ataupun dia ni kaki bidah ataupun kita orang fasik ni antara yang kata dalam dalam tafsir orang yang kurang ibadah, tak minat beribadah, tapi buat cerita macam satu. Ya, berdatang pada orang fasik membawa satu berita. Datang kabar kita dalam bawa berita pada kita, maka selidik dia ataupun tabayun dari Islam. Selidik dia, no mai selidik, selidik. Kaji kaji kaji. Kalau nak kita nak khabar kau orang pun tak. Dengar dengar dengar. Kaji kaji kaji, selidik selidik selidik, selidik. siasat siasat dan sebagainya tuan-tuan. Kebenaran itu. Ya. Ha. Kenapa tuan-tuan? Ya. Supaya kamu tidak menimpakan kaum yang kau uh, kaum dengan perkara yang tidak diingini. Dengan sebab kejahilan kamu mengenai ini. Artinya kita tuan-tuan, kalau kita ambil tidak siasat, tidak tabayun dan sebagainya. Bila kita cerita yang kemungkinan besar boleh menimbulkan pergaduhan, menimbulkan perbalahan, menimbulkan bagai-bagai perkara lagi tuan-tuan dan sebagainya. Ha, ini ingat ni. Sebab itu kita kena siasat. Jangan menjadi ejen bohong saya katakan tadi jangan jadi. kita payahlah. Tak payah masuk dah kita tak usah jadi ahli pada guguk pembohong. Orang zaman sekarang ni senang saja nak jadi ke islah pembohong, jadi islah pengumpat ni dia tak khabar dah. Ni kaki mengumpat ni tak ada dia buat. Ha membawang ni. Salah senang. Baik tak bisa sangatlah, tak id sangat. Ang gitu. Jadi kata Allah Subhanahu taala bila datang orang cerita pada kita, patah bayar dulu. Jangan kabur dulu. Dengar dulu. Siasat dulu. Ya? Betul tak betul dan sebagainya. Ya? Ha, kita tak anak nanti dengan sebab apa yang kita cakapkan itu akan menjadikan perkara-perkara tak baik. Sehingga menjadikan kamu menyesal. Kita menyesal. Ya? Apa yang kita katakan. Ataupun uh, apa yang kita lakukan itu menyesal kita. Silap betul kawan kemarin. Kalau kau tak cerita kau orang, tak timur bini. Ayah, silap ketua kabur. Hari gitu. Kita supaya tak silap. Kita tengok, dengar, tengok lah. Ya. Siasat dulu baru betul. Ha, itu dia tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, menyiasat yang perlu. Untuk mendapat Kesohahan, Untuk mendapat kebenaran. Ya. Ha. Bukan saja tuan-tuan pembohongan ini berlaku tuan-tuan dalam hal-hal biasa je. Hei. Orang bohong tuan-tuan kadang-kadang dalam ibadah ada bohong. Tak percaya tak? dan ibadah bohong. Dia kata hadis Nabi, keknya bukan hadis Nabi. Ha, huh. ada. Dia kata kalau baca ini, dapat sebanyak ni, dapat sebanyak ni. Dapat seribu, dapat dua ribu, dapat seratus ribu, pahala gini, gini, gini. Dia dapat mana mana tu? Dapat mana? Kita jangan pakai, oh kita pakai amal jugalah. Dia kabur. Tak boleh. Sebab apa? Ada pembohongan dalam agama ni. Kita cari dulu ayat tu kata orang kabar gini kita cari dulu. Mana dah mana Mana jelas? Cari dulu, cari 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 jumpa um, amal lah insya-Allah. Selagi tak jumpa, selagi tak ada hmm. Tak berani. Sebab apa? Kadang-kadang tak logik langsung. Siapa um, misalnya membaca selawat seribu kali, dia dapat dosa macam dosa ada. Ah, dia dapat pahala macam do macam pahala Nabi Ibrahim alaihissalam Contohnya dia kata ataupun dapat pahala macam pahala-pahala nabi yang dahulu. Wah, buka mai. Ya, buka mai banyaknya. Sedang sikit sangat boleh. Cari dulu ada dak dalil dia? Ada bukti? Takut ni pembohongan. Kadang-kadang kita saja je nak nak nak, nak, sedar. nak sedar, Kalau kita buat TikTok, buat gitu. Oh, komen berjuta tuan-tuan tengok bawah tu. 5k, 100k dah. Oh, orang komen saja. Oh, hebat. Tapi sebenarnya pembohongan yang berlaku. Hari ini ingat tuan-tuan. Sebab itu Allah kata <tip> ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya, fatabayyanu <tip> tu penting. Tabayyun, periksa dulu. Baru kita boleh buat. Itu kita beramal tuan-tuan. Jangan pakai beramal saja. Kita kena ada dalil yang jelas. Baru kita beramal baru terima oleh nak oleh Allah SWT. Kita pakai tengok saja, tak ada kita buat kajian sikit, tak ada kita cuba nak mencari dari sebenarnya. Melainkan ya, orang yang baca hadis Nabi SAW, dia ada hadis betul, ada Quran, ah, itu kita percayalah. Tapi kalau cakap-cakap saja tuan-tuan, ya kadang-kadang cakap-cakap itu pelik sangat bunyinya, maka patah bayan, tidaklah kita, kita periksa. Ya? Kata Ibnu Jarir dalam tafsir tuan-tuan. Dia -tuan. dalam mentafsirkan ayat ini tuan-tuan. Ibnu Jarir kata, "Hendaklah kamu bertabayun. Ada hendaklah kamu periksa apa benda cerita tu." Ibnu Jarir. Jangan terima bulat-bulat. Saya cakap ni pun tuan-tuan. Saya cakap ni. Kau saya cakap ni. Ah, senyaknya pakai ni. Kau Ah, ha, saya tak berdoa lah tuan-tuan. Ni nah, bukunya ada. Ya? Ah, ha, ni buku ada tak ada. Sebab itu saja orang ceramah. Kalau dah ceramah, bawa lah kitab, bawa lah buku, bawa lah salinan dan sebagainya. Baru orang percaya ni datang kosong saja. Tak ada kitab, tak ada benda dan sebagainya. Ungak, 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 ungak dan sebagainya. Kita pun, eh, hey, dia ni macam mana ni? Dia gaya Kata pun jarir dalam tafsir tuan-tuan. Ya? Ya? Utamanya tuan tengok dalam tafsir Al-Bayan. Tapi bayang ada sini lah. Tafsir Al-Bayan tuan-tuan. Ya? Uh, Tafsirul tass bayan Pita'wil Quran contohnya Kata yang menjari tuan-tuan Kita kena kanji, kena semak Kena semak semula tuan-tuan ya? Jangan teruah Maka tangguhkan dulu KLV dulu, simpan dulu Jangan lagi, jangan Cari dulu, maka tangguhkan seketika Maklumat itu dan sebagainya ya? Berita itu kita tangguhkan dulu Jangan kabur lagi dan sebagainya tuan-tuan Sehingga kata yang menjaril kamu berjumpa dengan makrifah ni. kamu berjumpa dengan kebenarannya makrifah ni. Artinya yang yakin kebenarannya. Artinya dia tahu betul. Ya betul. Nah, ni dalilnya. Ni jelas ni sebagainya. Betul. Ha, jangan gelojoh kata Ibnu Jarir untuk menerimanya. Sebab itu kita kadang-kadang excited sangat, gelojoh sangat No sangat kerana sensasi berita ni ni bagus ni cerita ni bagus ni ni bagus ni mesti dapat ramai ni aa, orang menonton ni mesti ramai ni komen ni bagai kita terus cerita terus tulis dan sebagainya maka menjadikan kita tak pasal-pasal masuk neraka Allah Subhanahu Wa Taala hai hey, Allah taku neraka Allah Taala tu tu bukan biasa-biasa ya ha bukan biasa-biasa neraka Allah Taala Allah taala cerita dan neraka Allah Subhanahu taala ni ya bagaimana keadaan orang kafir yang datang bertengkar dengan uh, orang Islam pada masa masa dululah dalam nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu. pembohongan yang dia bawa dia bertengkar, dia bertengkar dengan Islam tentang ketuhanan dan berbagai baga lagi. Allah taala azab macam mana? Tuan-tuan tengok dalam tafsir tuan-tuan ya. Allah taala kata dia nanti bila mati nanti Allah Subhanahu Wa Taala campur dan neraka. Campur dan neraka macam mana? Campur dan neraka Allah Subhanahu Wa Taala siapkan kepada dia pakaian. Siapkan kepada dia pakaian. Pakaian mana? Pakaian mereka itu adalah daripada uh, apa ni? Daripada tembaga. Allah Taala bagi kepada kita. Ya? Tembaga, tu tuan tahu lah tembaga ni tuan-tuan dia -tuan. baju tembaga ya baju tembaga dia akan kepada kita tuan-tuan dan -tuan, sebagainya oh teruk teruk tuan-tuan ya dia pakaikan baju tembaga itu tuan-tuan sudah dia pakaikan kepada kita baju tembaga itu tuan-tuan kemudian Allah Subhanahu wa taala ya baju tembagalah apa guna baju tembaga jadi kata kata ulama sebab baju tembaga ni aku kata ulama bukan ulama kata saya kata tembaga ni tuan-tuan tahulah sebab tuan-tuan belajar sains semua dulu tembaga adalah di antara pengalir haba yang terbaik di antara logam-logam ya besi tak tak ada itu lagi tuan-tuan ya tak tak apa tuan tak, tak panas sangat tembaga tu lalu Allah Taala guna Allah Taala buat kata Allah kata dalam kata tuan ada baca ada masa Uh, buka surah surah al-hajj ayat 9 ayat 9, 19 hingga 22 ya insyaallah ya Allah taala buat macam mana qutiat lahum thiyabun min nar Allah taala tempahkan potong badannya baju daripada api neraka api neraka itu baju itu ialah daripada tembaga kata tafsir ya ya min fawqi ru'usihim al-hamim lalu mereka ini dipakaikan baju tembaga Lepas itu dia air hamim namanya. Hamim ni tuan-tuan. Hamim ni tuan-tuan. Itu air yang tembaga itu cairkan kat Ibn Qasir. Dia atas kepalanya. Ya. Ya seharu bihi ma fi himal dulud Ya. Wal dulud Mereka ni kata Allah SWT. Dia berjiru air tembaga. Atas kepalanya. Air tembaga itu punya panahnya. Tembus tengkorok ni. Tembus tengkorok mengalir dalam perut terbakar hancur usus-usus mereka ya ha ya saharu bihi ma fi butunih waldul anguh perutnya anguh isi perutnya anguh kulitnya ni hangus punya bisanya jiwa hati kepala tembus tengkorak sampai ke bawah kita hancur hancur banyak Allah Taala jadikan. lepas itu Allah Taala kata bagaimana walahum maqamin min hadid Lalu Allah Ta'ala arahkan malaikat pukul pula dengan cemeti daripada besi. Dan mereka ni, orang kapi yang dusta ni. Cemeti daripada besi ni dalam kata Nabi SAW. Punya beratnya cemeti ni kalau dihimpun semua manusia yang ada atas bumi ni. Panggil lagi jen, -jen lagi. Semua sekali. Angkat cemeti tu. Tak terangkat berat tak berat ni Itulah dia buat kepada mereka ini. Maka kita duduk dalam neraka begitu tuan-tuan. Allah Taala kata kullama aradu an yakhruju minha. Kemudian keadaan sakit yang sangat-sangat sakit, seksa yang sangat-sangat seksa. Mereka ini cuba merangkak, cuba nak lari pada neraka ini, ya. Tapi tak dapat. Tak dapat. Diulang lagi seksa itu. Diulang lagi seksa itu. Diulang lagi seksa itu tuan-tuan. Malaikat kata wazuqu aza wazuqu azab, azab al-hariq. Rasalah oleh kamu azab sangat yang membakar ini. Artinya azab yang sangat pedih. Ha itu tuan-tuan. Sebab itu, itu. jangan jangan saya nak beringatlah tuan-tuan ya mengingatkan diri saya, mengingatkan kita bersama tak usahlah tuan-tuan buat kerja-kerja yang tidak baik. Tak usahlah jadi ejen pembohong, tak usahlah jadi ejen yang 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 memfitnah, tak seharusnya jadi ejen itu. Melainkan kita tabayun dulu. Tabayun dulu. Kita buat kajian. Kita tengok. Kita cari betul yang sahih. Barulah kita boleh. Kita boleh khabar korang. Baru boleh cerita korang. Tidak pun. Baiklah kita liasmut. Atau liaskut. Diam saja. Tutup mulut. Habis cerita. Habis cerita. Tak kena dosa. Tak kena azab. Pada hari akhir nanti tuan-tuan. Ha, itu gaya Johor. Sebab itulah jaga lah tuan-tuan. Ya, dosa ni. Ya Allah Ta'ala akan beri ganjaran atau balasan yang sangat-sangat dahsyat tuan-tuan. Ya, Buat dosa dengan Allah Ta'ala ni bukan macam buat dosa biasa-biasa. Sebab -biasa. itu kata Fubwa'il bin Iyad. Walaupun sekecil-kecil dosa dengan Allah Ta'ala. Kita mesti fikirkan bersama dengan siapa yang kita buat dosa ni. Ya? Buat dosa, menipu bini kita, tahan. Menipu Allah Ta'ala, lagi teruk. Lagi teruk tuan-tuan. Kita buat dosa dengan Allah Ta'ala. Siapa Allah? Allah yang maha pembalas. Allah yang maha pembalas. Ya? Allah maha pembalas. Jadi, bila Allah maha pembalas, memang dia balas segala-gala. Buat baik, balas baik. Buat jahat, balas jahat. Okeylah tuan-tuan. Okay, dah berkelip-beria tu ya kan meletup benda tu pula boleh <guruh> dengan pelik tuan-tuan insyaallah ha jadi kita sambung pada bulan hadapan tuan-tuan Ber berhubung dengan uh, cakap bohong ini ataupun selalu berdusta, berdusta ini insyaallah moga-moga kita akan ambil pengajaran moga-moga kita akan datang rasa takut pada Allah taala takut tentang azab Allah taala maka yang bohong-bohong yang dah lepas tu nak gunakan tak boleh yuta balik kita bertaubat pada Allah Subhanahu taala boleh Jumpa pula orang itu, kau minta maaf lah. Kemarin kau berdoa oh, je kau. Kau ni puak kemarin. Kau buat-buat je kemarin. Kau buat kita minta maaf. kata dah tak ada. Istighfar lah pada Allah SWT. Moga-moga Allah SWT ampun dosa kita. Dan insya Allah Moga-moga mati kita nanti tuan-tuan. Allah SWT beri tempat yang baik. Dan syurga Allah SWT insyaAllah. Okeylah, tuan-tuan jumpa lagi pada hari lain. InsyaAllah maafkanlah saya kalau saya terkasa. Yang salah tu salah saya. Yang silap, saya yang silap. Ya? ya. Moga-moga Allah Ta'ala ampunkan saya. Wallahu alam. Aku lukau lihada. Wa azim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.